Jom kita ikuti Sirah Pilihan bersama Ustaz Ahmad Zamri Shah. Saya nak kongsi kisah tempat beradanya khatamin nubuah ataupun khatamun nubuah, tanda kenabian yang ada pada susuk tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis diriwayatkan daripada Ibrahim bin Muhammad, beliau menceritakan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu apabila menceritakan tentang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau menyebut satu hadis yang sangat panjang. Beliau sebutkan di antara kedua-dua bahu baginda terdapat khatamun nubuwah ataupun cap atau tanda kenabian, dan baginda ialah penutup sekalian Nabi. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, hadis hasan. Pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terdapat khilaf di kalangan para ulama semasa menjawab persoalan sejak bilakah khatamun nubuwah itu berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita masih cerita, khatamun nubuwah Nabi berada di belakang di antara dua tulang belikatnya. Tapi ada orang tanya, waktu ni khatamun nubuwah itu berada di belakang Nabi. Ada ulama berkata tanda kenabian itu wujud sebelum baginda lahir ke dunia lagi. Ada yang berkata tanda itu diletakkan oleh Allah ketika baginda dilahirkan, dan ada yang berkata tanda itu diletak ketika dada baginda dibedah oleh malaikat Jibril. Ada juga yang berkata tanda itu diletakkan setelah baginda dilantik menjadi Nabi. Kata Imam Ibnu Hajar, pandangan yang paling kuat ialah pandangan yang ketiga, iaitu tanda tersebut diletakkan ketika mana dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dibedah oleh malaikat Jibril. Masya-Allah, satu maklumat, satu informasi, satu kisah yang dapat kita ketahui bahawa rupa-rupanya ulama tu khilaf, berbeza pandangan. Khilaf tu maksudnya tidak tu berbeza pandangan. Waktu ni tanda Nabi tu wujud. Tapi yang dipilih, kebanyakan ulama memilih mentarjih pandangan, artinya yang lebih dekat sahihnya betulnya, ialah tanda kenabian diletakkan ketika mana baginda dibedah oleh malaikat Jibril alaihi salam. Mudah-mudahan kisah ini dapat meningkatkan rasa kerinduan dan kasih sayang kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, meningkatkan keimanan kita, kasih sayang dan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan kongsikan, saya akan kongsikan dengan lebih banyak lagi kisah-kisah menarik. Jom kita selawat sama-sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita ikuti bacaan ayat suci Al-Quran yang disampaikan oleh Tuan Haji Yasin bin Pakir menerusi petikan surah Al-A'raf ayat 173 sehingga 185. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحظ
يبحث أو تتركه يلحس ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا أنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين
في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ وَأَنْ عَسَى أَنْ يَكُونَ قَدِ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك ربك أعنا يا حي يا قيوم بجاهك يا الله يا ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا يا حي يا قيوم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك
ذكرك وشكرك أعنا يا حي يا قيوم بجاه سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا يا حي يا قيوم بجاه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا يا حي يا قيوم بجاه سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا
Ya Hayyu Ya Qayyum Bijahi Sayyidina Ali Ibn Abi Talib Radiyallahu An وعن كل الصحابة والقرابة أجمعين. Sekarang telah masuk waktu solat fardu subuh bagi zon 8 Kuching, Bau, Londu dan Sematan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudaraku, sembahyanglah di tempat kamu atau di rumah kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salatil qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardh wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Dengan nama Allah yang tidak memudaratkan bersama namanya oleh sesuatu di bumi dan di langit, sedangkan Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Baiklah, kami mengucapkan selamat menunaikan solat fardu subuh khasnya kepada anda yang tinggal di sekitar zon 8, iaitu Kuching, Bau, Lundu dan juga Sematan, kerana maksudnya sembahyang fardu subuh bagi zon 8 tadi pada pukul 5.32 minit pagi. Selamat menunaikan solat fardu subuh kepada anda semua, dan jangan lupa untuk pengisian selamat pagi Sarawak sebab ini bersama dengan Azaz dan juga Nana pada pukul 6 pagi. Kita akan dapat ikuti berita dari Sarawak FM. Teruskan bersama kami di Sarawak FM pada detik sekarang menghampiri 5.38 minit pagi.